Alhamdulillah, kita sedang berada di kampung religi di Kuala Tembusai. InsyaAllah kita akan mengambil sejarah Tuanku Maksum Tembusai dan nanti langsung bersama zuriat beliau, yaitu adalah Tuan Khalifah Rahmat. Untuk itu ikuti kegiatan kami sehingga nanti kami sampai di pemakaman Tuan Syekh Maksum Tembusai. Terima kasih. Innal hamdalillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'du. Pada pagi hari yang mulia ini kita sama-sama memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat nikmat kepada kita sekalian. Kemudian daripada itu berselawat kita kepada Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian pada saat ini kita sedang berada di sisi pusara Allahyarham Syekh Maksum Tembusai dalam rangka melaksanakan ziarah. Seiring itu pula kami sebagai putra bungsu dari beliau, yang nama saya sudah dikenal dengan nama Mahdi, dalam ilmu tariqat sudah mendapat gelar khalifah yang diberi gelar oleh Syekh Haji Zakaria dengan gelar Khalifah Rahmat. Ingin bercerita sedikit tentang riwayat singkat Allahyarham Syekh Maksum Tembusai atau ayahanda kami tercinta, di mana Allahyarham Syekh Maksum Tembusai ini dilahirkan di negeri Tinggi Sedinginan, Kecamatan Tanah Putih, pada tanggal 15 Mei 1882. Ayah beliau bernama Haji Muhammad Amin, ibu beliau bernama Dodo. Datar pendidikan beliau, sewaktu kecil beliau mengaji Al-Quran kepada mamak kandungnya yang bernama Haji Usman, tentunya di negeri Tinggi Sedinginan. Kemudian beliau ini juga tidak puas dengan ilmu Al-Quran. Beliau juga pernah belajar ilmu fikih, ilmu usul, atau istilah sekarang ilmu kalam, sampai jauh mengembara sampai ke luar negeri, tepatnya di negeri jiran tetangga kita, itu di Malaysia sekarang. Lebih kurang 8 tahun beliau berada di sana menimba ilmu agama. Setelah itu beliau kembali ke negeri Sedinginan
usia beliau sudah menginjak dewasa, maka beliau ingin melaksanakan hidup rumah tangga. Maka beliau pada saat itu atas persetujuan nenek mama, kaum kerabat, handai tolan, maka beliau menikah dengan salah seorang perempuan yang bernama Maryam. Dengan pernikahan Maryam ini beliau memperoleh satu orang putra yang beliau beri nama Yusuf. Masa terus berjalan, Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan istri beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala ketika akan melahirkan anak yang kedua. Selang beberapa tahun setelah itu beliau menikah lagi dengan salah seorang perempuan yang bernama Pisah. Juga Allah beri karunia seorang putra yang beliau beri nama Husain dengan gelar Khalifah Sufi. Masa terus berjalan, maka timbul dalam hati beliau ingin menambah ilmu pengetahuan di bidang ilmu tasawuf atau ilmu tariqah yang kita kenal pada saat sekarang ini. Maka beliau pun memasuki belajar ilmu tariqah di kampung Sidinginan dengan rajin dan tekun, sehingga beliau pernah diamanahkan oleh gurunya memimpin suatu surau kecil yang berada di Cempedak Rahu, kira-kira 6 km di atas kampung Sidinginan. Beliau tekun menjalankan ilmu tasawuf, bersuluk, berkhidmat. Kemudian pada tahun 1931 ada sekelompok kaum karib kerabat yang ingin berhijrah dari daerah tinggi Sidinginan menuju ke daerah Riau ini, ke daerah Rokan Hulu kalau sekarang. Tepatnya inilah kampung Kuala Tambusai yang kita kenal saat ini. Beliau pun ikut serta bersama rombongan itu, lebih kurang 35 kepala keluarga, termasuk beliau dalamnya. Setelah sampai di kampung Kuala Tambusai, sebagai ketua rombongan yang terkenal adalah Tuan Syekh Khalifah Abbas, membuka kampung sedemikian rupa, dan tak kalah pentingnya juga mendirikan sebuah surau suluk, tempat masyarakat, tempat kaum keluarga melaksanakan ibadah suluk, bertawajuh malam Jumat dan malam Selasa. Beliau tidak tinggalan, juga ikut melaksanakan bersama dengan gurunya. Kemudian sampai kampung Kuala Tambusai, beliau menikah lagi dengan salah seorang perempuan yang bernama Mahurai. Beliau beroleh seorang putra yang bernama Hasan. Dalam ilmu tariqat gelar beliau Khalifah Kamsuri. Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa pada ketika itu, setelah 4 tahun berada di kampung Kuala Tambusai, Tuan Syekh Khalifah Abbas dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tepat 1935, maka beliau dipercayakan oleh gurunya Tuan Syekh Khalifah Abbas sebagai pengganti beliau sebagai mursid nazir madrasah kampung Kuala Tambusai yang pada sekarang ini. Artinya beliau adalah guru yang kedua
dari Surau Sulu Kampung Kuala Tambusai ini. Lebih kurang 33 tahun beliau memimpin jamaah Sulu di Kampung Kuala Tambusai ini. Jamaah cukup ramai, bahkan di antara jamaah-jamaah dari luar daerah juga ada yang berdatangan, dan sampai-sampai pula jamaah itu ada pula yang mendirikan madrasah di kampung-kampung mereka sendiri. Dalam catatan sejarah lebih kurang 13 buah madrasah suluk yang di bawah pengawasan beliau, yang insya Allah hari ini masih berjalan wirid-wiridnya. Sekitar pada tahun 55, posisi beliau ketika itu sedang mursyid, belum menikah lagi dengan salah seorang perempuan asal Rambah yang bernama Bedah. Ianya adalah ibu kandung saya sendiri. Jadi ketika beliau masih hidup, beliau mempunyai 2 orang istri dan meninggalkan 4 orang anak. Anak yang tertua dengan istrinya Maryam bernama Yusuf, gelar Khalifah Lahdi. Anak yang kedua dengan istrinya Pisah bernama Husin, gelar Khalifah Supi. Kemudian dengan istri yang ketiga dengan Mahurai, anaknya 1 orang laki-laki yang bernama Hasan, gelar Khalifah Supi, Khalifah Kamsuri. Kemudian dengan istrinya bernama Bedah Asramba, beliau dapat seorang anak yang nama Mahdi, gelar Khalifah Rahman. Allah mentakdirkan, Allah menghendaki, tepat pada tanggal 12 Zulhijjah 1282 bersamaan dengan 1962, Allah mentakdirkan beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala ke hadratnya dan beliau mewasiatkan madrasah kepada seorang murid beliau yang bernama Bahauddin, gelar Khalifah Zakaria, yang akhir ini nama beliau dipopulerkan dengan Syekh Haji Zakaria. Inilah sekelumit riwayat ringkas dari Tuan Syekh Maksum Tambusai yang dapat kami sampaikan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita dengarkan penjelasan singkat tentang sejarah Tuan Guru Maksum Tambusai yang tadi yang disampaikan oleh anak beliau. Mudah-mudahan dengan penyampaian ini bisa menambah pengetahuan dan wawasan kita, terkhusus untuk anak cucu beliau yang ada di Dusun Kuala Tambusai ini dan umumnya di Kabupaten Rokan Hulu. Terima kasih saya ucapkan kepada anak beliau sendiri yang menyampaikan tentang riwayat singkat tentang Tuan Syekh Maksum Tambusai. Kita lanjutkan berikutnya.